saya dah hadir. Saya ingat belum sampai turn saya jadi saya minta dipanggil sepanjang. Silakan yang bawa mic besar. Ya. Silakan. Bolehkan sekarang. Okey, terima kasih. Begitu baik hati sekali yang di tua. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Ya, terima kasih yang tua kerana memberikan kesempatan kepada saya untuk membahaskan laporan Ketua Audit Negara 3 2025. Yang pertama saya ingin sentuh berkenaan dengan perbelanjaan aset usang APMM. Ya. Uh, Datuk yang betul. Menurut LKN, eh, agensi penguasaan maritim didapati telah membelanjakan lebih kurang 229.93 juta bagi kapal melebihi usia 30 tahun dan 78 juta bagi bot berusia antara 11 ke 20 tahun di perbelanjaan besar ini menunjukkan kebergantungan yang terlalu tinggi terhadap aset lama yang berisiko dari segi fungsi dan juga kosnya. Jadi aset-aset ini terus disenggara dengan kos yang meningkat tanpa justifikasi yang dari segi teknikalnya, dari segi, dari segi teknikalnya. Namun tetap tidak berjaya meningkatkan tahap kemampuan beroperasi. Adakah pengurusan APMAM telah dipengaruhi oleh yang dikatakan kesesatan kos lepas iaitu sangkos falasi dengan dengan izin. Iaitu meneruskan suatu usaha semata-mata kerana telah banyak wang dibelanjakan sebelum ini walaupun ia tidak lagi masuk akal untuk diteruskan. Jadi kita sudah melihat kesilapan tentang sangkos falasi ini dalam sejarah aset pertahanan sebelum ini helikopter Nuri ya. di mana kita terus baiki dan baiki rosak baiki rosak baiki ya. jadi ianya berusia, berusia lebih kurang 5 dekad walaupun kos senggaranya lebih mahal daripada membeli helikopter yang baru sehingga akhirnya berlaku beberapa nahas yang mengorbankan anggota keselamatan kita saya berharap agar tidak dibiarkan sindrom nuri tadi berulang di, di laut pula eh? oleh yang demikian sudah tiba masanya kita beralih daripada senggaraan simptomatik dipanggil eh? rosak baiki rosak teruk pun kepada pelan penggantian strategi ya bagi memastikan agensi penguatkuasaan itu dapat beroperasi dengan lebih sempurna lagi Keduanya ialah berkenaan dengan ketidakaturan pengurusan aset APMM itu sendiri. Di samping isu selenggara aset usang, ada beberapa ketidakaturan yang berlaku dalam perolehan aset APM itu sendiri. Antara yang membazirkan wang negara adalah bayaran hampir RM60,000 untuk peralatan yang tidak dibekalkan dan sekitar RM140,000 dibelanjakan bagi peralatan yang tidak mengikut spesifikasi. Jadi ketidakaturan juga berlaku apabila ujian-ujian penting untuk memastikan seaworthiness. Dengan izin, eh, eh, Tuan Ibu eh, Tua. Jadi kapal-kapal tidak, tidak dilaksanakan sebelum perlindungan aset. Ini dirisaukan berpotensi akan membahayakan nyawa anggota-anggota APMM itu sendiri. Sekiranya mereka dibiarkan menggunakan aset yang tidak dijamin kualiti dan kemampuan operasinya di laut. Potensi yang ketiganya adalah potensi hasil tidak, tidak dikutip. Datuk yang betul, terdapat beberapa kali potensi. Ni potensi ni susah juga ni, betul ke tidak ni. Jadi potensi hasil yang tidak direalisasikan atau denda tidak dikutip. Dibangkitkan dalam laporan ini. Sebagai contoh, adalah anggaran hasil tambahan sekurang-kurangnya 115 juta. Boleh dikutip sekiranya nombor pendaftaran kenderaan yang disekat dan nombor tidak aktif ditawarkan kepada umum pada harga yang minimum. Jadi angka ini mewakili kerugian sekitar 7% daripada jumlah sebenar yang dikutip antara 2022 ke 2024 iaitu RM1.648 bilion. Jadi kerugian daripada potensi hasil ini menunjukkan kelemahan sistem MySikap dan juga SOP dalam JPJ yang seharusnya diberikan perhatian oleh kerajaan untuk ditambah baik keberkesanannya. Dan LKN juga memperincikan kerugian daripada denda dan sewa tidak dikutip seperti berikut. APMM dilaporkan sejumlah 2.27 juta. Denda lewat tidak dikutip. MOM. RM 54.51 juta penalti kelewatan kenderaan konsensi tidak dikutip dan LLM dan juga JKPTG sebanyak RM 96,000 sewa pajakan tidak dikutip. Jadi secara keseluruhannya, laporan menunjukkan akaun belum terima hasil melonjak kepada 44.55 bilion tahun 2024 berbanding 39.52 bilion tahun 2023 iaitu peningkatan sebanyak 12.8% jadi sebanyak RM20.6 juta bilion daripadanya melebihi 6 tahun dan bersiko dihapus kira jadi angka-angka ini mungkin kelihatan kecil jika dilihat secara berasingan namun secara keseluruhannya ia mencerminkan satu pola kelemahan yang asas dalam tata kelola tata kelola kewangan kerajaan ya setiap potensi hasil yang tidak direalisasikan setiap denda yang tidak dikutip dan setiap sewa yang tidak dikutip juga terlepas terlepas begitu saja bermaksudnya ialah kehilangan sumber untuk rakyat sama ada dalam bentuk kemudahan awam pendidikan atau keselamatan maka kerajaan wajar memberi keutamaan kepada pemeriksaan sistem pemantauan hasil dan juga penguasaan penalty supaya wang rakyat tadi tidak terus hilang bukan kerana kecurian tapi kerana kealpaan pentadbiran Datuk Yang Pertua yang akhirnya laporan Ketua Audit Negara ini membuktikan bahawa walaupun slogan Madani bekerja gah ucapkan hakikatnya pengurusan kewangan kerajaan masih syarat dengan isu pengendalian aset penguatkuasaan kontrak yang langgar longgar dan kegagalan merealisasikan potensi hasil kerajaan. Ini bukan soal politik tetapi soal kebetanggungjawapan ya fiskal yang kritik yang kritik, kritikal di pihak kerajaan yang wajib ditangani. Bukanlah maknanya kami berdebat di sini bukan bermaksud kami menyalahkan kerajaan. Jadi bila dibentangkan LKN ini mana kita tujuan kita adalah untuk berbahas dan menegur apa yang salah. Tapi masalah ada penjilat-penjilat lahir di dalam dewan ini menuduh kita bermacam-macam. Kita berbahas. Kalau nak jilat pun jilat lah tapi janganlah sampai menuduh orang macam-macam ya. jadi maknanya banyak lagi. Jadi perkara yang berlaku ni mungkin dari segi tata kelola. Tata kelola yang tidak betul yang disebut-sebut oleh PM kita tata kelola tata kelola mana tata kelola ha, nah, ini yang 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 saya nak nyatakan bahawa akhir sekali saya ucapkan terima kasih kepada yang tu lagi sekali kerana membenarkan saya untuk berbas terima kasih terima kasih yang berhormat besut berikut saya mencilakan yang berhormat Tanjung Karam Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh